That all her dreams would come true. She was only 17 when Pretty Sermon came offering that all her dreams would come true. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam pengakap. Saya Siti Nurliana Idayu daripada pengakap Kelana Siswa Universiti Putra Malaysia. Saya akan menunjukkan cara untuk membuat ikatan simpul pulih. Ikatan ini digunakan untuk memendekkan tali tanpa memotong serta menguatkan tali yang telah reput ataupun putus. Okay, first buat tiga line macam ni. Line tengah-tengah ni biasanya tali yang rosak. Lepas tu yang dekat hujung, dua-dua hujung ni nanti buat satu lingkaran. Yang ni dari bawah dan masuk dalam ni. Lepas tu yang sebelah sini turun bawah, masuk dalam ni. Okay, dah siap. Yeah.